Thank you.
Kuramoto äkki. Kata-kata apa? Tokushima. I love this. Airnya naik ya? Wait, is that catfish? Huh? Is that catfish? Bukan. Banyak kok tadi ikan kayak gitu. What kind of fish is that? Itu ikan apa ya? Ikan apa itu? Ya ikan pokoknya. Halo ikan. Assalamualaikum ikan. Very beautiful. Itu awaji pun. Naruto. Aku kecil waktu sukain dua irespur. Cilianku. Ini Kuramoto Eki. Kita naik dari Tokushima. Iya. Yeah.
ni kau mungkin. Kira yang tak ada lah, cuma lelom tak. Di kau cangkang tu, itu di tem lo cium lo lah. Ayuh, ayuh, kau main kan? Kau main kau main je, kau. Kau sedai, kau sedai tem. Mọi người chồng con đã cảm ơn đầu tư của con là đưa lại em tôi mà đưa lại đó là thằng chú phải cảm á. Thank you.